welcome back to my channel. Okay, so kali ni kita ada BMW 310 GS depan aku ni. So sebelum apa, aku akan bercakap mengenai dia punya spek dululah. So untuk spek dia berkapasiti 313cc, 4-stroke 4-valve water cool dan fuel injection. Okay, transmisi dia menggunakan 6-speed transmission. Kita tengok dekat bahagian depan dia dululah. Depan dia ni kita tengok dia menggunakan fork berjenis USD. Itu untuk suspension bahagian hadapan, dan untuk belakang menggunakan monoshock. Okay. So by the way, ia adalah satu silinder. Boleh nampak silinder dia ada satu je. Pergi all the way ke belakang tu. Tengok bahagian bawah, dia menggunakan tayar Metzeler Tourance. So untuk saiz depan dia adalah 110/80, tapi rim hadapan ni adalah bersaiz 19 inci. Tapi kalau untuk belakang saiz dia adalah 17 inci. Saiz dia 150/70, rim 17. Okay, so seperti yang kau nampak, brake belakang ni menggunakan bi-brake. This one satu piston, ABS, dan dekat belakang dia punya brake dia dekat bahagian kiri. This one, brake dia adalah brake by bi-brake, 4 piston punya caliper. So seperti yang korang tengok, this one dia punya kategori dia lebih kepada touring ataupun adventure. So seat height dia adalah 835mm, agak tinggi sikit lah. So dekat belakang ni, nampak ni ada rack ni. Untuk yang dah pasang ni, boleh tengok macam ni lah. Macam ni rupa dia nanti. Ni kalau korang dah pasang box, lampu hadapan dan belakang, termasuklah signal, headlamp, signal, dan juga signal belakang, dan juga rear lamp, semuanya menggunakan LED. Semua LED. Belakang ni boleh tengok dia punya pocket menggunakan chain drive, pocket bersaiz 40T. Tengoklah kalau kita naik dia macam mana. So handle dia ni bagi aku agak reachable, and bila aku naik pun memang sangat-sangat upright lah dia punya riding position dia. Untuk meter, korang tengok clip ni menggunakan digital meter. So dia ada gear indicator, ada fuel gauge, ada odometer, trip tu korang boleh tukar. Lepas tu dia ada estimated range dengan minyak yang korang ada. And then ada jam kat situ, and then ada date pula. Yang butang-butang ni semua kamu boleh tukar. Boleh nampak tu ada jam, ada ABS check light dekat belah kanan, ada battery warning, engine warning. Lepas tu temperature warning. Sebelah kiri tu ada fuel gauge warning kalau korang dah low on fuel. And then signal indicator and high beam. Korang tengok lampu. Okay, lepas tu nak bagi tahu sebelah kiri dia ada tiga variasi untuk lampu. Yang bawah ni adalah kira macam fog lamp je dia punya cahaya tu. Yang ni normal. This one is high beam. Dan also high beam tapi macam flash lah. This one ada dia punya signal kiri dan kanan, and the horn. Dan belah kanan ada kill switch, and then ada starter kat tu. Yang dia lag dekat bahagian sini adalah hazard light. So kenapa tak ada, yang tu korang komen kat bawah. Mungkin kita nak biar dulu ada jawapan kenapa dia tak letak hazard light dekat sini. Ni guys, emblem ni memang cantik. Kecil je. By the way, kalau nak cakap pasal lever pula, this one actually memang adjustable ikut kesesuaian korang. This one boleh adjust nak jauh sikit, nampak tu, boleh adjust. Ni paling jauh lah. Terpulang pada korang suka yang macam mana. Dekat brake lever pun sama juga. Lupa nak cakap, untuk berat dia adalah 175 kilo. Bagi aku dia tak berat tau, tapi untuk ketinggian yang mungkin 170 ke bawah, korang akan rasa jengkit. Dan jengkit guna tip tu akan rasa macam dia berat. Tapi sebenarnya dia tak berat pun. Korang boleh handle lah. Dia macam berat-berat motor naked yang biasa. So untuk throttle ni pula, dia adalah throttle by wire. Memang sangat-sangat sedap dan sangat ringan lah. Dia tak rasa berat. Dia elektronik punya. Kalau kita cerita tentang dia punya power dia 34 horsepower pada 9,250 rpm dan 28 Nm of torque pada 7,500 rpm. Boleh tahan lah bagi aku untuk kapasiti satu silinder 300cc macam ni. So untuk varian G310 GS ni kita ada 3 color. Rally style yang macam ni, agak signature sikit. Dia ada biru, putih, semua macam nampak bright sikit. And then kita ada 40 years GS edition. Dia punya frame dia ni memang merah. Sini pun memang merah. So starting price dia adalah untuk model ni 30,500. Untuk GS edition ni dia lebih 1,000 daripada model lain. So before aku get into G310R, the Roadster you see right there. So aku nak tunjuk kat korang kat showroom ni kita ada dia punya merchandise kat sini. So tak apa, today we are more focusing on the G310 punya model. Untuk this one, korang komen kalau korang nak aku buat video yang spesifik untuk merchandise sahaja. Okay, so moving on dekat depan aku ni kita ada BMW G310R. So R tu actually stands for Roadster. Kalau korang nak tahu, spek dia adalah sama je dengan brother dia sebelah ni, yang GS model. This one R model So dia punya spek adalah sama daripada segi engine. Kita tengok daripada atas lah. Yang lain dia adalah dia punya depan ni. Dia tak ada windshield, dia macam ni saja. Macam ni. Sebab dia naked style Roadster. Dia bukan adventure touring.
Lampu hadapan dan belakang sama saja, dia punya headlight dia memang sama, LED juga. Suspension depan dan belakang menggunakan suspension yang sama, USD fork depan dan belakang menggunakan monoshock dekat situ. Tengok dia punya seat ni macam lebih kurang kan, tapi dia punya seat height dia adalah 785mm. So this one a bit lower daripada Adventure Touring punya. So this one emang no problem lah for you guys yang 160cm pun dah boleh naik motor ni. Satu benda yang different adalah dia punya tyre and rims. So kalau nak tahu untuk kedua-dua ni, rim depan dan belakang dia rim bersaiz 17 dan dia punya tyre dia 110/70 rim 17. This one dia pakai tyre Michelin sebab dia orang kata lebih sport punya look dan roadster punya look. Lupa nak mention this one Maxilla tyre, this one more to like Adventure Touring and off-road punya tyre banyak pakai lah. So yang belakang dia sama, rim 17 juga, bersaiz 150/60. So brake menggunakan brake yang sama, sistem braking yang sama, dua-dua ada ABS dan bahagian hadapan dia punya brake adalah dekat bahagian sebelah kiri, vibrate juga, ABS system 4 piston caliper. Handlebar dia sama, dua-dua pun benda yang sama, brake lever semua ada adjustable, semua sama daripada segi meter pun dalam dia semua sama. Tadi aku lupa nak mention kat korang, dia punya capacity minyak dia ni, kedua-dua adalah 11 liter full tank capacity. Dan spoiler pula, spoiler dia macam ni. Meanwhile GS punya model version ni sebab dia, you know, the touring punya style, this one is more naked style. Okay? There's nothing wrong with different. So BMW sengaja mengeluarkan dua-dua variasi, so people ada choice untuk mana yang diorang suka. So untuk dia punya engine capacity tadi aku dah cakap sama, spek sama, dan maksudnya horsepower dia pun semua sama, 34 horsepower pada 9250 rpm, 28 Nm of torque pada 7500 rpm. Depan aku ni adalah satu-satunya model G310R which dia ada keluarkan satu color ni sahaja. Nama color yang BMW bagi adalah Style Sport, warna merah ni. Satu color je tapi kalau GS dia ada 3 variant, satu sahaja. Dia nak fokus on being bright. Tengok dia punya sport rim pun menyala kan, punya onboard punya POV. So this one actually korang just boleh langkah macam biasa, tak perlu nak susah nak pijak footpad ke apa ke. So ni korang boleh tengok dia punya riding POV. So quite simple and sexy lah. Tak ada windshield, dia quite open on the side. BMW motor ni dia ada dua dia punya pengeluar tayar. Selalunya kalau road yang macam jenis sport ni nampak dia bagi sini Michelin. Kalau macam adventure dia pakai Maxilla punya style. Kalau dekat S1000RR tu dia pakai Bridgestone pula, Bridgestone S21R dekat belakang tu. So diorang ni BMW dia ada pelbagai pengeluar untuk tayar dia sendiri. So that's what special about it. Apa pendapat korang tentang kedua-dua model yang aku baru cakap ni, BMW G310GS dan BMW G310R. Aku ada buat onboard juga. Untuk onboard korang stay tune untuk next clip. Let's go. Korang ni riding position lah. Riding position daripada tepi dulu, mungkuk ke tak mungkuk. G310 GS. This one tinggi sikit. So boleh tengok lah, this one agak tiptoe sikit lah. So sebab untuk ketinggian aku yang 166 ni macam ni sikit. Alright, jom. Boleh nampak tak? Aku rasa dia macam agak tegak sikit lah.
Okay guys, so this one depan aku ni G310 GS. This one agak tinggi 835 tu. Kalau untuk korang yang tak berapa tinggi, korang boleh pijak ni pijak, naik macam tu tau. Kalau tak memang akan susah. So kita start dulu lah. Lepas ni kalau boleh nak test juga dia punya speed dia. So korang boleh nampak cockpit dia agak beza sikit daripada tadi. Yang ni memang rasa tinggi dia guys. Aku suka adalah throttle by wire. So memang sini rasa smooth gila. So kedudukan ni bagi aku agak tegak macam duduk kapcai je. Memang tak bungkuk. Yang depan tu G310R roadster, ada lah sikit je bungkuk tu, boleh rasa sikit. Boleh nampak onboard macam mana kalau G310R. Okay, so macam tu lah. Lepas tu dekat dia punya long corner pun aku rasa okay, sedap lah tadi. Sampai waktu gear 3 tadi yang korang tengok tu, sampai dah 100 lah dah. Aku tengah sedap layan. Aku tukar gear pun tak tadi. Memang sedap. So dia punya kalau korang nak mencecah top speed tu, tak boleh lah nak guna gear yang tinggi. Kau kena pandai main turun gear sikit. Alright, so apa pendapat korang tentang motor ni? Aku rasa kalau daripada segi riding dia tu, aku nak tunduk pun macam pelik sebab dia agak upright. Bukan pelik tu benda yang tak bagus. Maksud aku, memang touring punya sitting position lah. Dia adventure punya, all-rounder punya. Boleh dengar bunyi dia Aku suka tengok dia punya responsive tu. Sedap. Dia punya throttle by wire ni memang aku suka lah. Okay guys, so alang-alang dah sampai sini, kita tengok macam ni dia punya mencelah dia. Memang sedap. Tadi aku dengar ada salah seorang yang tester juga, dia cakap pick up tak ada lah sebab dia macam mana kan. Aku dengar lah dia cakap pick up tak ada. Tapi actually korang tak boleh nak expect tinggi sangat sebab dia bukannya jentera yang sampai 600cc tu mesti. Dia 313 dia punya silinder dia, macam tu lah. So at least kalau nak bagi feedback tu memadai dengan dia punya mesin punya capacity. So nak cakap pick up biasalah untuk jentera macam ni kan. Ada ABS Okay guys, so seperti yang dah dikatakan tadi, kedua-dua spek adalah sama. So kalau untuk yang nak membelinya, apa yang korang nak kena tahu? Dia punya riding position, dia punya ground clearance, dia punya berat, dia punya saddle height dia, seat height dia. So macam yang aku dah mention tadi lah. So dua-dua ni korang boleh decide lah macam mana. Traffic light. Kalau berhenti kan memang agak jengkit. Untuk yang 166 bawah 17 memang akan jengkit sikit lah. Aku rasa kalau korang 170 above mungkin dapat half feet on the ground. Boleh nampak aku mencelah pun aku rasa okey lah. Okay guys, so untuk video kali ni aku akan buat dua part Yang tadi tu part 1 yang korang nak tengok tu, and then nanti aku akan upload kepada part 2 plus. So untuk yang part 2 ni kita ada buat test ride dekat atas highway macam mana, long distance sikit lah untuk kedua-dua motor yang aku baru explain tadi. So make sure korang subscribe dulu dan like video tadi dan share dulu. Lepas ni aku akan upload tak lama lagi. So kalau korang nak cari maklumat tentang lokasi, tentang di mana service center ataupun dealer-dealer dia, korang boleh buka bmwmotorrad.com.my. So that one dia punya official website. Dekat sana ada semua dealer-dealer punya list. Service center ada dekat seluruh Malaysia. Dekat arah Damansara kita ada Sandabi Auto Bavaria punya, and then Chia Motorrad ni dekat Jalan Puchong, Suria Puchong. Lepas tu kita ada dekat Seremban Millennium Wealth Sendian Berhad, and then ada Tian Siang Premium Auto dekat Ipoh, and then dekat Kuantan pun ada dekat Pantai Timur Millennium Wealth Sendian Berhad. Motor Sendian Berhad ni dekat Sungai Jawi dekat Penang and then Sandabi Auto Bavaria dekat Pulau Pinang.
And then San Nabi Auto Bavaria dekat Johor, Kian Siang Premium Auto dekat Langkawi. Langkawi dekat pulau tu pun ada BMW. Regas Premium Auto dekat Kuching, Sarawak. And then dekat Sibu kita ada Regas Premium Auto juga, ada lagi satu. And then dekat Miri ada Regas Premium Auto Sdn Bhd juga. And then dekat Sabah, dekat KK, Kota Kinabalu, Regas Premium Sabah. So mostly orang akan ingat BMW ni susah nak cari. Actually service center dia ada dekat seluruh Malaysia. Okay, itu baru Malaysia So jangan lupa BMW Motorrad.com.my itu korang boleh search dia punya service center locator kat situ. Okay guys, jangan lupa tinggalkan pendapat korang tentang motor-motor tadi tu. And then korang boleh komen nak tanya apa-apa. And then apa pendapat korang tentang top speed. Kalau korang nak, korang komen. Nanti mungkin aku boleh buat in the next video. Sebab tadi memang kita tak dapat nak buat. Make sure korang like dan share dan subscribe pada channel aku supaya next video korang tak terlepas. Don't forget guys, every day we learn something new. I'll see you guys in the next video. Ciao.